pedesaan. Enggak, ada. Ada. Pronunciation. Okay. Pronunciation. Okay, kalau tak metrik ni, dia ada dua. Dia katakan using tak. Masa sekolah dulu. Kenapa? Bukan ada dalam MX ke? Okay. Dua pembezaan differentiation using first principle dengan satu lagi using rules of differentiation. Okay. Ada tu. Siapa yang buat announcement tu? KKM. Dengar tak? Dia jalan. Pastikan jaga SOP. Duduk dalam bilik. Okay, using rules of deposition. Yang awak belajar dekat sekolah tu yang ini. Okay. Yang ni yang masa time sekolah. Contoh dia, ingat tak kalau dia bagi fx sama dengan 3x. Okay, differentiate dia f prime x. Dapat apa? Ingat tak? 3. 3. Okay, good. Kalau dia bagi, kadang-kadang dia bagi dalam sebutan y. Y sama dengan 4x kuasa 2. So, kalau dia bagi y, differentiate dia, kita akan sambut dy over dx. Kalau dia bagi fx, kita akan sambut f prime x. Okay, itu penulisan dia. So, dy over dx untuk 4x squared dapat apa? 4x. Salah. 4. 8x. Salah. 2 kat atas ni. 8. Kita akan bawa ke depan. Flashback balik. Kan? So dia akan jadi 8x kuasa. Kuasa berapa? 1. 1. Sebab dia kuasa tu akan tolak 1. Ingat tak? So tinggal 8x je. So kalau dia bagi fx sama dengan 2x kuasa 4. Apa f prime x awak? 8x kuasa berapa? 8x kuasa? 3. Kuasa 3. Sebab kuasa tu tolak 1 je. So 4 tolak 1 jadi 3. Macam itulah. Tapi nanti kita akan repeat balik lah. Okay. Yang ini kita akan jumpa balik. Page berapa ada rules of differentiation ni. So yang ini ada balik dalam page 6. Jadi kita akan tengok pada page 6. Okay. Tapi sekarang ni, okay, sebelum wujudnya rules of differentiation ni, dia ada satu lagi dia dipanggil first principle. Ini dia punya asal-usul dia. Jawab benda dia sama je. Okay. Nanti kalau awak differentiate fx dan 3x tu, awak akan dapat juga f prime x, awak akan dapat 3. Dia tak ada beza dia. Cuma jalan panjang sikit lah. Jalan kerja dia panjang sikit daripada rules of differentiation. Dia ada formula dia sendiri. Kan? Tapi jawapan dia kalau awak differentiate 3x, awak akan tetap dapat 3. Kalau awak differentiate 4x squared ni, awak tetap akan dapat 8x. Tapi dia ada formula. Ada specific formula. Saya rasa yang ini awak belum belajar lagi kat sekolah. So awak kena pay attention lah. So kita akan hari ni kita akan masuk using first principle. Okay. Okay, yang ini dia cerita, awal-awal ni dia cerita tentang maksud
differentiation apa bukanlah maksud lain bagi differentiation ni lah. Okay, kita tahu differentiation ni dia adalah untuk mencari kecerunan. Salah satunya adalah untuk mencari kecerunan dy over dx tu. Kalau awak jadi engineer, awak nak tarah jalan, nak tarah bukit, nak buat jalan tu, sebenarnya kita kira dengan gunakan dy over dx lah. Bukan boleh main tarah je bukit tu, dia ada calculation dia. Okay. Lepas tu, kalau gradient of straight line, dia straight sahaja, dia adalah constant. Okay, so apa formula? Maksudnya, ni formula gradient. Y2 minus Y1 over X2 minus X1. Okay, yang mana yang dia kata O ni? Okay. Okay, dia notkan katalah yang ini X1. So, sini partner dia Y1. Sini X2. Sini partner dia sini. Kan Y2. Ha, dekat atas ni pula. Partner dia Y2. Okay, maksudnya koordinat yang titik yang pertama ni X1, Y1. Yang titik yang kedua ni X2, Y2. Okay, so kita nak cari kecerunan garisan yang hitam tu. So kita akan cari beza dekat sini. Y2 tolak Y1 per dengan beza pula jarak antara X2 tolak X1. Itu formula kecerunan. Okay. Okay, itu kalau straight line. Kalau kecerunan untuk curve, okay, gradient of curve untuk bukit, dia tak tetap. Okay, so dia berbukit-bukau kan, berbukit-bukau tu dia boleh berubah. Awak cari kecerunan pada titik sini, dia lain. Kecerunan pada titik sini, dia curam sikit jalan dia. Kecerunan pada titik sini, dia lain pula curam dia kan. Jalan dia berbukit-bukit. So kita katakan sebagai tak constant. Tapi dia nak dapatkan satu formula yang kita boleh guna pakai. That's why dia kata macam ni. Nampak? Okay. So katalah yang ini titik A dengan titik B. Okay. So ini ini dia punya kecerunan warna biru tu. Kan? So untuk kecerunan titik A dengan titik B, so jarak dia, okay, X2 tolak X1 ni, dia notkan sebagai H. Okay. Dia letakkan X2 tolak X1 sebagai H. So yang ni H dia, jarak dia. Okay. Lepas tu dia test pula titik A dengan titik C, katalah macam tu. So titik A dengan titik C, okay, nampak dia lagi lagi curam. Okay. So bila jarak X2 tolak X1 tu lagi kecil lah. Nampak yang color purple tu. Kan? Lepas tu dia test pula dengan katalah sini titik D. Titik D. So antara A dengan D yang lagi curam. Nampak? Lepas tu dia punya H tu dekat situ. Kan? So kita nampak H tu makin lama makin kecil. Kan? Makin lama makin mengecil. Betul tak? Kalau kita test kan? So kat sini, kalau dalam penulisan matematik, kita akan katakan H approaches zero. Limit. So benda ni sebenarnya kita akan apply balik chapter 1. Dalam differentiation ni, dia ada limits balik. Limit di mana H tu semakin menghampiri kosong. Maksudnya H tu makin lama makin kecil. Kecerunan dia. Sebab kecerunan dia ni berubah-ubah. Kecerunan bukit ni. Okay. So nak senangnya tu lah, yang ni dia punya cerita lah. Tadi awak boleh tengok lah ni H dia. Lepas tu dia tukarkan X2 tu sebagai subjek. Kan. Dia tinggalkan apa X.
X2 tu sorang-sorang, dia ganti masuk, boleh lah buat kajian sendirilah. So dia punya formula, dia kena hafal, when H approaches 0, so the chord AB will give better approximation. Maksudnya lagi kecil, sebenarnya dia lagi G2 lah dia punya dia punya kecerunan untuk curve tu. Dia lagi accurate. Okay. For the gradient of the tangent line at A. So, the gradient of the curve is given by ini formula F prime X. Nampak? Dan limit Fx when Fx plus H minus Fx over H. So, yang ini hafal dan hadamkan. Kan? So, inilah yang kita panggil sebagai okay, the process of getting the tangent line ataupun gradient tu okay, is called differentiation from the first principle ataupun differentiation using definition. So, ada dua nama dekat situ. So, kalau dia minta differentiation using definition ataupun from first principle, kita akan pakai formula yang ni. Okay, note kat sini ni dia tertinggal. Apa benda dia tertinggal? Cuba perhatikan. Apa benda dia tertinggal? Limit. Apa? H approaches zero. Tertinggal kat situ. Limit H approaches zero. So, inilah F prime X dia. Kalau dia bagi Fx, kita akan sambut F prime X. Kalau dia bagi dalam sebutan Y, kita akan sambut dy over dx. Itu differentiation. So, bawah tu dia kata dy over dx. Ya, ni semua orang tahulah kot. Does not mean dy bahagi dx lah. Dia memang adalah represent. Okay, representation untuk memberitahu dia adalah differentiation. Okay. Okay, kita try macam mana nak guna formula. So, ingatlah ini using first principle. Ini nama dia. Differentiate using first principle ataupun using definition. Differentiate using first principle ataupun using definition. Ini dia punya formula. Okay, contoh nombor satu. Okay, nombor satu, kalau ikut sekolah tu, apa jawapan dia? Masa sekolah, apa jawapan dia yang awak ingat? Lima. Lima. Okay. Betul, lima. Tapi sekarang kita tak nak guna yang masa sekolah tu. Kita nak cari lima tu dengan guna dan using first principle. Okay, macam mana? Apa formula dia tulis? Okay, kalau dia bagi fx, kita sambut f prime x. Okay, limit h approaches 0. F x tambah h tolak fx over h. Ini formula dia yang awak hafal tu. Okey. Apa maksud fx tambah h ni apa? Apa dia? Apa fx tambah h? 5x tambah h. Kalau dia bagi fx sama dengan 5x, dia bendanya sama juga. Kalau dia kata 5, 3, awak akan letak 3 tu dekat mana? Dalam X. Dalam X. So, 5 darab 3. Kalau awak kata F bunga? So, ganti bunga dekat X. So, akan jadi 5 bunga. 5 bunga. So, kalau dia nak X tambah H,
So semua ni X tambah H ni kita akan gantikan dalam X. Maksudnya kurung X tambah H. Dia akan jadi macam tu. Kita menggantikan dekat X. So bila dimension Fx tambah H, kita akan ambil 5X tambah H lah. Okay, gantikan. Okay, 5X tambah H. Betul. Okay. So Fx ni yang mana? Yang soalan tu lah. Fx tu. Tahu Fx tu yang soalan tu lah. So apa soalan tu? 5X. Okay. Per dengan H. Okay. Bila ada limit kan. So bila ada perkataan limit ni, so awak kena alert lah. Kan. Alert. Maksudnya awak akan jumpa. Akan jumpa balik apa yang ada dalam limit. Awak akan jumpa IDF. Ingat tak IDF? Masa bila dia akan jadi IDF? 0/0. So awak akan jumpa IDF. Lepas tu maksudnya awak kena bila IDF ni awak kena factorize. Kan? Ataupun awak kena multiply conjugate. So awak akan jumpa balik lah semua ni. Conjugate. Lepas tu awak pastikan kena cancel atas bawah. Dia tengok balik dalam limits tu. Mana benda ni. Okay. So bila kita buka kurungan, kita nak selesaikan, kita akan buka kurungan. So sini 5X tambah 5H tolak 5X per dengan H. Okay. Apa yang kita boleh simplify kan? Apa yang kita boleh nak? 5X. 5X. Tolak 5X. Okay, so maksudnya yang tinggal sekarang ni adalah 5H per dengan H. Okay, kalau awak substitute, okay, lepas awak dah simplify, awak pun substitute lah. Dia tu substitute dalam H tau. Sekarang ni variable sini H, bukan X. So kalau awak substitute terus, awak akan dapat apa kat sini? IDF. Awak akan dapat 0/0. Nampak? So yang ni IDF tu. So tak boleh lah. Maksudnya make sure awak kena cancel dulu. Sebab H tu duduk kat bawah. Ada H dekat bawah. H tu nilai dia kosong. Kan kita tak boleh kosong dekat bawah. So sebelum awak substitute, sebenarnya apa yang awak kena buat? Kena buat apa dulu? Kena cancel dulu H tu. Tu kena cancel atas bawah. So actually sebenarnya yang tinggal hanya 5 je. Okay, so differentiate 5. Differentiate constant 5. Dapat apa? Kalau kalau limits untuk 5. Limits untuk 5 dapat apa? 5. Mana balik? Ini yang kita nak cari. Ini kan kita nak cari ni. So sama. Tapi tampak dengan jalan masa sekolah, dengan jalan using principle. Panjang. Tapi dah ada request guna first principle, memang kena gunalah first principle. Okay, clear. Kita try lagi. Okay, B. Using first principle. Okay, F prime X sama dengan limit H approaches 0. Formula dia kena hafal lah. X plus H
fx plus h minus fx over h. Okay. Limit. Ini pun guna lagi apa? Konsep keep writing limits until start substituting. Itu pun jangan lupa. Jangan lupa keep writing limits until apa tadi? Substituting. Start substitute. Okay. So keep writing limit. Okay, sini fx tambah h kita apa? Fx awak x squared. So fx tambah h apa dia? X tambah h squared. X tambah h squared. Itulah fx. Fx ni yang soalan tu lah. X squared dia. Paper dengan h. Okay. So simplify. Simplify maksudnya kembangkan dia dulu. So macam mana nak kembangkan yang color kuning tu? Dapat apa? Dapat apa kembang color kuning? X squared tambah 2 hashtag tambah h squared. Okay. So ni yang color kuning. Tolak x squared. So tu yang color biru tu. Okay, per dengan h. Okay, apa yang kita boleh simplifikan? Belum start substituting, so kena tulis remix. Apa yang boleh disimplifikan, apa yang boleh ditolakkan? X squared tolak x squared. X squared tolak x squared. Okay, so yang tinggal 2hx tambah h squared over h. Tinggal yang itu je. Okay, yang ini kalau awak substitute dah kosong tu dengan h, kan? Nampak awak akan dapat kosong per kosong. So IDF. Okay, maksudnya h bawah tu kena cancel. So macam mana nak cancel dulu? Apa yang kita kena buat nak cancelkan h yang bawah tu? Factoriskan 2hx tambah h squared. Nak faktorkan apa? Faktorkan apa je yang atas tu? H in bracket to x plus h. So kita kena factorize lah. Itu yang factorize tu. Paper dengan h. Baru kita kena pastikan cancel atas bawah. Yang cancel atas bawah. Baru kita try substitute one more time. Baru kita substitute H2 dengan kosong. Dan kita akan dapat 2X tambah kosong. So dapat berapa? 2X. 2X. Betul tak? So betul tak kalau awak differentiate masa sekolah? Masa sekolah dapat 2X tak? X squared tu. Betul tak? Dapat. So dia mesti betul lah. Betul. Differentiate guna apa formula masa sekolah dengan differentiate guna formula first principle mesti dapat jawapan yang sama. Tak? Okey ni dah salin ke apa? Dah. Okay. So yang C ni YouTube. So saya tak terang lah. Boleh tengok dalam YouTube official tu. Okay. D kalau masa sekolah. Apa yang awak tahu dia punya jawapan? Tiga. Tiga. Okay. So sekarang ni nak guna first principle. First principle. So kita nak guna first principle. Okay, macam mana penulisan? Tulis. Sebut. Siapa nak sebut? S
F prime x. F prime x. Equals to limit h approaches 0. Nak salin formula dulu ke? Ke teruskan masuk? Terus je. Terus je. Terus. Kalau terus, 3x tambah h. X tambah h tu dalam kurungan. Mesti dalam kurungan. Plus 4. Okay. Minus. Minus. 3x tambah 4 dalam kurungan. 3x tambah 4. Okay. Over h. Buat kala lain lah. Dan 3x tambah 4 over h. Okay. So untuk yang color purple tu, color purple lah fx tambah h yang color purple tu. Yang color hijau tu adalah fx. So yang ini kan, jangan lupa bracket. Okay, jangan lupa bracket. Kalau awak tak letak bracket, awak akan nampak apa? Kalau kat sini, kalau tak ada bracket. Negatif tu dekat depan apa je? 3x. So salah lah. Kan? Sebab dia bracket atau dia tolak fx. Fx tu semua awak kena bracketkan. So jangan lupa bracket. Okay. Lepas tu, bila tulis macam ni je, masuk fx, x tambah h betul, fx betul pun dah dapat satu markah dah. Okay. Next, kita akan buat apa kalau macam ni? Expand. Expand. So, dapat apa expand dah? Dapat 3x tambah 3h. Tambah 3h. Tambah 4. Tambah 4. Tolak 3x. Tolak 3x. Tolak 4. Tolak 4. Over so, h. Kena nampak. So, gunanya bracket tu. Okay, over h. Okay, apa boleh simplify? 3x tolak 3x, 4 tolak 4. Okay. So, yang tinggal 3h over h. Okay, cancel atas bawah. Boleh terus cancel atas bawah. Apa yang tinggal? Tinggal 3. Boleh cancel pula. Cancel. Boleh cancel pula. H tu. Mesti ada cancel atas bawah. So awak punya limit H approaches 0. Awak dah 3 je tinggal. Kan? Then sebabkan dia constant, so jawapan dia adalah 3. Sama macam yang sekolah dulu. Okay, yang ini. Masa sekolah dulu, ingat tak macam mana nak dapat masa sekolah kalau X tu dekat bawah? Macam mana nak kira kalau masa sekolah dulu? Kita buat apa dulu? Naikkan X ke atas. So, kalau X tu bawa naik ke atas, dia akan jadi kuasa berapa? Negatif 1. Okay. So kuasa 1. Maksudnya f prime x awak akan dapat macam mana? Negatif 5 x. Negatif 1 darab dengan 5. Lepas tu kuasa tu tolak 1. So dia akan jadi negatif 5 x kuasa? Negatif 1. Negatif 2. Itu masa sekolah. Kan? Macam tu. Okay, sekarang ni first principle. Macam mana nak dapat? H approaches 0. Okay, apa fx sama h dia? 5 per x tambah h. 5 per x tambah h. Tolak dengan fx. So, tolak dengan 5 per x. Per dengan h. So dia berlapis-lapis. So untuk soalan yang berlapis-lapis macam ni, apa kita nak buat dulu? Macam mana nak simplify dulu? Apa kita akan buat?
settlekan atas ni. So kita akan samakan pembawah. Sekejap. Yang kuisis tu dalam persen ke dalam apa? 10. Berapa 10? Okay, so ini samakan denominator, equating the denominator. Okay, maksudnya awak akan darab silang lah. Okay, kita akan darab silang. Nak samakan pembawah. Maksudnya 5 ni darab X, yang sebelah ni darab dengan X tambah H. Lepas tu yang bawah ni pun saling darab antara satu sama lain. So dia akan jadi, so 5X tolak 5 darab dengan X tambah H, kurungkan dia dulu, per dengan, so yang bawah ni jangan kembangkan, biarkan dia dulu dalam bracket tu, baru per dengan H, baru per dengan H besar bawah tu. Okay. Nak simplify lagi daripada 3 lapis, daripada A per B per C. Macam mana kita nak simplifikan lagi? Saya nak jadikan 2 lapis je. Dia akan jadi apa? A per B per yang besar tu bahagi C. Maksud dia macam tu. Kan? Kalau kita tukarkan dia. Okay, kalau kita nak darab, apa yang kita akan buat dengan C tu? 1 per C. 1 per C. So dia akan jadi apa? A per B darab 1 per C? Boleh jadi apa terus? A per? A per BC. Nah. So yang ini A awak. Semua bawah ni B awak. H ni adalah C awak. So macam mana dia akan jadi? Okay. So yang A ni kita boleh kembangkan lah. 5X tolak 5X tolak 5H. Kita boleh tolak atas. Kita boleh kembangkan A. Okay. So B dengan C kita darabkan. Tapi saya nak semua dalam bentuk bracket. B dengan C tu. So untuk ni tak payah kembang. Tak payah expand. Biarkan dalam bracket. Kita buat macam tu. Okay, yang atas tu. Takat ni okey ke? Boleh ikut ke? Ni datang mana, ni datang mana? Mana yang tak clear ni cakap boleh ke? Boleh. Tanya siap terus. Mana ini datang mana puan? Ni mana ni mana? Cakap terus. Okay, apa yang kita boleh cancel kat sini? 5X. So boleh cancel 5X. So tinggallah atas tu 5. Negatif 5H je. Bawah ada lagi X. X tambah H dengan H. Okay. Kita tak cancel lagi atas bawah. So mana yang kita nak cancel atas bawah? Yang H. So yang ni bila dia dalam bracket, dia hasil darab. So kita boleh cancel H yang bawah. So tinggallah aja. Barulah tinggal negatif 5 per dengan X dengan X tambah H. Lepas tu last sekali baru kita boleh buat apa? Substitution. Substitute kan apa? Kosong. Dari kosong. H dengan kosong. So dapatlah negatif 5 per dengan X. Darab dengan X tambah kosong. Dapatlah apa? Negatif 5 over X squared. Sama tak? 5 over X squared.
sama kan dengan yang sekolah tu. Yang awak guna masa sekolah tu dengan guna first principle, jawapan akhir dia mesti sama. Maksudnya untuk first principle ni, awak dah tahu dah dia punya final answer. Cuma dia punya dalam dalam kerja tu sahaja yang panjang. Bila awak guna jalan kerja tu, tiba-tiba katalah awak punya ni, awak dapat ada dua pula kat depan ni, 2x². So awak boleh macam, pasal 2x², padahal kalau aku guna zaman sekolah dulu, dia cuma x² je. So ada chance lah awak recheck balik dalam jalan kerja awak yang nak first principle tu, yang mana yang awak tertypo ke careless mistake ke. Okay. Okay, last one sini. Ni kalau nampak ni masa sekolah apa jawapan dia? 2x sama 3. 2x ya, yeah. Differentiate satu-satu. Differentiate x squared dapat 2x, differentiate 3x dapat 3. Okay. So first principle. Bagi kat saya formula. Macam mana nak tulis formula tu? Madam nak formula ke madam nak masukkan terus? Nak masukkan terus. X tambah H squared. Tambah 3 dalam kurungan X tambah H. Okey. Tolak X squared tambah 3X dalam kurungan. X squared tambah 3X. Masih dalam kurungan. Okey, yang ini semua, ini FX tambah H. Yang ini adalah FX. Macam tadi. Jangan lupa bracket. Okay. So per dengan H semua. Okay. So kiralah. At least awak pasti tahu dah jawapan akhir awak mesti 2X tambah 3. Okay. Boleh saya tinggalkan macam tu je? Boleh. Saya tinggalkan macam tu. Koma tak boleh tinggalkan macam tu. Koma kena buat juga dalam kerja tu. Okay. So kita akan pergi ke rules of differentiation. Inilah yang belajar kat sekolah tu. Sekolah. Masa sekolah. Itu dipanggil rules of differentiation. So, yang ni sepatutnya pejam mata je lah. Korang dah belajar kan? Tak payahlah kita ni. Kita terus buat quizzes je lah. Ingat lagi tak formula dia? Boleh tak? Boleh. Differentiate 5. Constant. Sentiasa dapat apa? Every time you differentiate constant, you will get? Zero. Differentiate X kuasa 5. Dapat? Lima X kuasa 4. 5 bawa ke depan. X lepas tu 5 tolak 1. Kuasa tu dah bawa ke depan, dia akan tolak 1. So 5 X kuasa 4. Okay, 2x kuasa 3. Markah kuisis tu buat per 10 tau. Jangan jangan dalam percentage. So markah per 10. Okay, C. Dapat apa? 2x kuasa 6x kuasa 2. Okay. D. Sum and different rules. Maksudnya dia differentiate satu-satu kalau dia hasil tambah ataupun hasil tolak. Okay. Maksudnya F prime X dapat apa? 6x kuasa 5. 6x kuasa 5.
Tambah 6X. So yang ini kalau rasa nak nampak canggih sikit, sebabkan dekat sini ada 6 dengan ada X kan, kita boleh bawa keluar 6X. So tinggal dalam kurungan akan jadi apa? Tinggal dalam kurungan jadi apa? X plus 4 tambah 1. Nampaklah macam sophisticated sikit bila factor out tu. Itu. Okay dah macam tu. So kena ingat balik lah. Refresh balik. Okay, kalau product rule, okay, awak kena tahu beza. Hasil tambah atau hasil tolak yang tadi, yang rules nombor, yang rules D tu. Okay. Yang rules D tu, dia memanglah kalau Fx sama dengan X kuasa 6 tambah 3 X kuasa 2, awak differentiatekan dia, awak dapat sini 6 X kuasa 5. Lepas tu differentiate yang ni pula 6X. Okay, ni betul. Okay, tapi bila hasil darab, awak tengok rules E tu. Okay, bila hasil darab, tak ada pun rules E. Oh, nombor 2, standard product, product rules. Okay, bila hasil darab, contoh dia, Fx sama dengan, itulah dia bagi ni, X kuasa 6, 3X kuasa 2. Maksudnya benda ni dia hasil darab. Nampak? Kalau kita buat ni, dia hasil darab. Kalau hasil tambah ni, dia punya dua ketul ni terasing macam tu. So, kalau hasil darab ni, dia darab lah. Kalau awak buat macam ni, 6X kuasa 5, 6X. Betul ke salah? Salah. Okay. Salah. So dia bukan senang-senang je macam tu. So that's why awak kena hafal dia, ada nama dia product rules. Ha, ini dipanggil product rules. Okay. So dia ada UV. Maksudnya hasil darab U dengan V. So sini U, sini V. Okay, macam mana formula dia? U, V prime plus V, U prime. Okay, boleh. Dia ataupun boleh terbalik. Sebab dia hasil tambah, dia tak ada masalah. V, U prime tambah U, V prime. Pun boleh juga. Okay, so jangan terbalik, jangan jangan lupalah formula ni. Jangan differentiate satu-satu. B U prime, U V prime. Kalau saya, saya suka yang kedua ni. Start dengan B sebab nanti dia akan sama macam quotient rule. Itu saya teranglah. Tapi kalau awak nak yang yang U, start dengan U V prime plus V U prime ni pun sebenarnya tak ada masalah. Sebab dia hasil tambah. 2 tambah 3 sama dengan 3 tambah 2. Dia boleh kali-kali. Okay. So untuk yang ini, kalau nak bagi mudah, awak asingkan dulu. So U tu 2X tolak 1. V ni adalah X cube. So U prime. Ini pun adalah simbol untuk differentiate. So differentiate 2X tolak 1 dapat apa? Differentiate 2X tolak 1. 2. Dapat 2. Okay, V prime. So differentiate X cube. 3x squared. 3x squared. Okay. So masuk formula. Okay. V u prime plus u v prime. Ikutlah macam formula atas ke. Kan? Sebab saya ni dah terbiasa V kat depan. Boleh di mana-mana. Okay. So masuklah. X kuasa 3. V kita X kuasa 3. U prime kita 2. Tambah u 2x tolak 1. Okay. V prime.
3 X kuasa 2. Okay. Maksudnya yang ini awak kena simplify kan. Okay. So simplify. Okay. Simplify ada 2. Awak expand. Then factor balik. Ataupun awak dah belajar dah pasal faktor. Terus faktor. Mana yang boleh. Okay. Kita boleh terus faktor. Okay. Maksudnya okay, awak kena nampak ini sebelah. Ini first term tu ada 2 dengan x cube. X cube ni pun dia ada x tu 3 kali ni pun asing-asing lah. X darab x darab x. Tu maksudnya x cube. Okey, yang ini 2x tambah 1 ni memang sekeping. Lepas tu kita ada 3, kita ada x squared. X squared ni x darab x. Okey. So kita kalau nak factor out terus, kita boleh bawa keluar apa? Apa yang ada pada dua-dua belah tu? Benda apa yang sama? Kita boleh ambil x squared. X, X. Yang ini pun kita ambil 2 X, X. So kita bawa keluarkan X squared. So X squared. Okay. Maksudnya, kalau X squared dah keluar, yang belah sini akan tinggal apa je? Dua X. Okay, good. Kalau yang sini, dia akan tinggal apa? 2x tambah 1 dan kurungan 3. 2x tambah 1 yang didarab dengan 3. Pun boleh. Lepas tu ha, barulah kita simplifikan lagi. 2x tambah 6x tolak 3. Bukakan kurungan atas tu. Okey, 2x tambah 6x boleh gabungkan. 8x tolak 3. Nampak? Dia lagi simplify lah, lagi simplified berbanding awak tinggal jawapan awak yang x cube darab 2 tambah 2x tolak 1 3x squared. So dia lagi nampak panjang. So kita simplified kan. Okay, itu product rule. Okay, quotient rule. Lain pula formula dia. Quotient rule maksudnya dia hasil bahagilah. So yang ini pun awak jangan U prime bahagi dengan V prime. So yang ini salah. Okay, dia bukan senang-senang macam tu. So apa formula dia? V U prime. Yang ini wajib start dengan V. Okay, wajib start V. Kalau yang produk tadi boleh U V prime ke V U prime dulu. Start mana-mana pun tak apa. Yang ni wajib start dengan V U prime minus. So let dengan middle operation dia. U V prime over V squared. So hafal ni. Dua-dua formula ni kena hafal. Okay. Ni hasil darab. So atas ni U, bawah ni V. Okay, so U sama dengan X cube tolak 3. U prime dulu. Dapat apa U prime? Apa differentiate U X cube tolak 3 tu? 3 X squared. Okay. V sama dengan 2 X tolak 3. V prime? 2. Okey. Masuk kurungan. Ini masuk formula V dulu 2x tolak 3 U prime 3x kuasa 2 tolak U x kuasa 3 tolak 3 V prime 2 per dengan V squared. So V squared 2x tolak 3 square. Okey. So apa yang kita boleh bawa keluar? Kalau nak bawa keluar.
tak ada apa benda pun yang boleh bawa keluar. So yang ini sekeping, yang ini 3 darab x squared. Lepas tu x cube tolak 3 sekeping, lepas tu 2. So tak ada apa yang boleh factor. So terus expand. So kita boleh juga macam tu. Maksudnya kita expand dia terus. 2x darab dengan 3x squared dapat apa? Saya nak expand dia ni. Enam x cube. 3 darab dengan 3x squared. Tolak 9x squared. Okay. Ni negatif ni jangan lupa. Negatif x cube ataupun negatif 2x cube. Negatif 2 darab dengan x cube. Negatif 2x cube. So bila dia darab pula dengan negatif 3, dia akan jadi positif 6. So jangan lupa negatif kat depan ni. Okay, so bawah ni tak payah kembangkan. Sebab dia lagi cantik lah, dia lagi kemas lah bila dia di dalam faktor. Ha, nak kembang pula. Okay, so 6x cube tolak 2x cube, 4x cube. Negatif 9x squared tambah 6. Full dengan 2x tolak 3 square. Sudah. Tak boleh nak faktor kan, biarlah macam tu. Mana yang boleh faktor, kita try lah faktor kan. Okay. Settle. Okay, next pula dia dipanggil sebagai chain rule. Chain rule ni apa bendanya? Dia kata bila bagi Y dalam sebutan U. Sama dengan dalam U form. Lepas tu dia bagi pula U. Bagi U sama dengan dalam X form. Tapi dia nak dy over dx. So, formula dia adalah dy over dx sama dengan dy over du darab dengan du over dx. Sebab kalau dalam sebutan y dengan u, kan? So kita akan differentiate y terhadap u, dy over du. Penulisan dia sebab ada huruf y dengan huruf u, dia tak boleh dy over dx. Sebab kat sini y dalam sebutan u, so kita akan dapat dy over du. So sini 3x squared tambah 4u. Okay. 4U. Oh, 4Y pula. 4U. Okay. So kalau U dalam sebutan X, so maksudnya apa? D apa? Kita differentiate apa? Kalau Y dalam sebutan U, dia jadi DY over DU. Kalau U dalam sebutan X, awak rasa kita differentiate akan dapat apa? U du over dx. Yang ini dengan dia punya variable tu. So du over dx kita sama dengan apa kat sini? Dua plus x squared. Dah. So kita nak cari dy over dx, kita kena buat chain rule lah ini. Katakan petu rantai. Ibarat macam kita nak cancel du tu. Okay, so dy over du kita 3x squared. 3x squared tambah 4u. Apa pula 3x squared? 3u squared. So 3u squared. Tolak 4u, dia darab dengan 12x squared. Okay. Bila dia kata
nak dy over dx, maksudnya dia mesti kan dalam sebutan, dalam sebutan apa? X. Dia mesti ikut ni, nampak tak? Kalau sini X, dia punya sebutan dalam sebutan X. Kalau sini U, dia punya fungsi sebelah tu dalam sebutan U. So bawah dia pun adalah U. Kalau dalam sebutan X, bawah dia akan jadi DX. So sekarang ni, dia nak DX. So bila DX, maksudnya U ni kita tak mau. So nak gantikan U ni dengan apa? Mana U dalam sebutan X? Mana dia? Kena tukarlah balik. 3, 4X cube square tolak 4, 4X cube. Dia mesti tukarlah. Darab dengan 12X square. Okay, yang ini kalau awak bukakan kurungan, kalau awak simplifikan dia, saya bagi teruslah. Dia akan dapat 12x squared, 48x kuasa 6 tambah 16x cube. Kalau tak salah saya, kalau saya kira tak salah lah. So itu jawapan dia kalau kita simplifikan. Cik, itu namanya chain rule. Banyak rules ni. So awak kena study betul-betul. Cik, power rules maksudnya kalau y sama dengan fx kuasa n. Maksudnya dalam ni bukan single X sahaja. Dia ada contohnya dia ada 3X tolak 7. Dia ada 6X kuasa 2 tambah 8. Contoh dia macam tu. Bukan X sorang-sorang je. Okay. So macam mana formula dia? Okay. N bawa ke depan. Dan lepas tu yang ini stay, fx tu stay, kuasa tu kena tolak satu. Lepas tu kena darab balik dengan differentiate balik yang dalam kurungan tu. Okay. Awak kena differentiate balik dalam kurungan tu. So ini formula untuk power rule. Okay, contoh macam ni. Okay. So yang ini fx awak lah. Fx yang berkuasa n. So macam mana tadi formula dia? N bawa ke depan. So 4 bawa ke depan. Dalam bracket tu stay dulu. Okay. Kekalkan dia dulu. Lepas tu kuasa dia n tolak 1. Dia akan jadi 4 tolak 1. Lepas tu darab pula dengan apa? Differentiate 1. Differentiate dalam bracket. Tu. So differentiate 3x squared tambah 2 dapat apa? 6x. Macam tu lah cara dia. Okay. Lepas tu apa yang kita boleh combine kan? Sebab yang ni dia hasil darab lah. Kiranya. Yang ni dia sekeping. 4 ni sekeping. So kalau awak nak kemaskan. Yang ni dia boleh darabkan. 4 darab 6. 24. X. Yang kuasa 3 tu dia akan kuasa 3. Tak payah kembangkan lagi dah. Macam tu. Okay. So ini the power rule. Okay. So. Kita
kita boleh terus laju ni. Okay, get ready ni. Example 2. Skip lagi. Saya panggil lah sorang-sorang. Okay, 1A. Macam mana differentiate square root of 3? Salsabila. Dapat apa? Wait, ada koma ni semua. Dapat? Kosong. Orang lain yang jawab. Okay, B. FT sama dengan 0.73. F prime T. Hanan, dapat apa? 0.73 apa jawapan? Kosong. FW sama dengan square root of 3 pi. F prime W? Kosong. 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 F prime X? Kosong. Kosong. Okay. Semua ni, ini semua constant. Okay. Ini semua constant. Nombor pi ni constant. E ni constant. So awak jangan jadi 4 pula. Kan macam 4x tu memang 4. 4e jadi 4. Salah lah. Okay. E. F prime R. Three R squared. F prime T. 6T. 6T. F prime T. Kalau yang ni nak mudah, apa yang kita akan buat dulu? Kalau ada per-per kat bawah ni. Bawah ni atas dulu. Jadi kuasa negatif 2. Okey, lepas tu dia akan jadi macam mana? Negatif 2 T kuasa negatif 3. Negatif 3. So tolak negatif 2, tolak 1, negatif 3. Lepas tu kalau kuasa negatif, bawa turun balik pun boleh juga. Kan? So T kuasa 3. Bawa turun balik. Okay, H. Apa-apa? Lima per enam X kuasa negatif 3. Kedua bawa ke depan. So boleh jadi positif 5/6 X kuasa negatif 3. Negatif 3. Ataupun nak tinggal X tu duduk kat atas boleh. X tu nak kawan dengan 6 supaya kuasa 3 saja pun boleh juga. Okay, so that's all for today. Thank you guys.